peranan PPP ialah untuk memberi sokongan padu kepada Barisan Nasional dan rakan-rakan dalam Barisan Nasional. Dan kita seperti yang Ahmad Berhormat kata tadi, kita tak akan merobot-robot untuk kerusi ke apa tu. Untuk kita lihat the bigger picture. Untuk membela rakyat, untuk bagi satu peluang kepada rakyat untuk memilih satu pentadbiran politik yang bernas dan baik. Ini adalah pilihan Barisan Nasional untuk kita, dan PPP akan terus berjuang untuk memperkukuhkan ahli-ahli kita dan memastikan semua ahli kita adalah daftar sebagai pengundi. Dan pengundi ini kita akan pastikan pengundi-pengundi PPP akan memberi sokongan penuh dan undi kepada Barisan Nasional. Itulah tugas kita. Lain daripada itu, apa-apa berkaitan dengan jawatan kerusi itu kita serah kepada Yang Berhormat Menteri Besar untuk buat keputusan. Kalau PPP layak dan PPP boleh PPP boleh deliver nak bagi kepada PPP, kita terima juga.